Nama saya Ili Jaimun, nomor metrik BP23110392. Hari ini saya akan tunjukkan cara kita import kita punya data masuk ke dalam SPSS. So let's go. So yang pertama sekali kita buka ini adalah data yang kita telah perolehi. Kami punya data adalah sebanyak 64 orang, dimana setiap orang kami perlu mencari 10 ataupun 12 orang responden lah untuk menjawab soal selidik kami. So untuk cara kita punya mau kasih masuk ini data, kita kena buka SPSS. Selepas SPSS kita sudah terbuka begini, seperti yang Anda dapat lihat, dia jadi kosong begini kan. Untuk kita isi data nih, kita jangan pergi data view. Kita pergi variable view. Untuk yang pertama adalah seperti yang kita lihat sini adalah Jantina. So kita akan isi nama dia sini Jantina. Terus kita tekan ke sebelah, dia akan keluar macam ni, ada numeric with decimal label value. So dia akan memang akan numeric. Lepas tu label ni kita akan letakkan satu lelaki, 2 perempuan. Untuk value pula kita akan label dia akan keluar seperti ini. Kemudian kita akan tekan tambah 1 lelaki, kemudian tambah lagi 2 adalah perempuan. So kita tekan OK, dia akan keluar seperti ini. So dia punya no adalah nominal. Oke. Kemudian yang kedua adalah umur fakulti, umur dan fakulti. Yang kedua adalah umur juga adalah numerik, dimana label dia di sini kita akan letak, kita tidak perlu letak. Untuk umur kita tidak perlu letak value ataupun label. Kemudian yang ketiga adalah fakulti. Fakulti ini kita type dia, kita akan letak string. Kenapa string? Sebab kita punya responden ini dia isi dia punya fakulti sendiri, sama ada dalam singkatan ataupun full name. So string, kalau string value kita tidak perlu letak apa-apa. So selepas kita sudah isi kita punya semua data dalam Excel to pergi SPSS, dari segi yang dia punya pemboleh ubah seperti TP, SWLS, CLLS dan juga SRH, kita letakkan semua type dia adalah numerik, dan dia punya value kita letak seperti yang Anda dapat lihat di depan inilah, 1 sangat tidak setuju, 2 agak tidak setuju, hingga ke 7 yaitu agak setuju. Kemudian kita tekan OK. Dan beginilah kita punya data untuk selepas kita import kita punya data di Excel, kita import kepada SPSS. Seperti yang Anda dapat lihat, data view dia akan jadi seperti ini. Dia akan ada 64 responden dalam satu file SPSS inilah, dan dimana dia ada 36 variable, termasuk selepas kita reverse itu TP, kita tambahkan semua SWLS. So itu saja daripada saya, sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Qurazi bin Hasim, nomor matriks BP23110216. Hari ini saya akan menjelaskan iaitu bahagian iaitu penyaringan dan juga pembersihan data. Di sini saya akan tunjukkan langkah-langkah bagaimana kita ingin membuat penyaringan dan juga pembersihan data. Jadi setelah membuka SPSS, di mana langkah pertama ialah kita akan masuk ke dalam analis. Lepas itu kita akan masuk dalam descriptive statistik dan masuk dalam frekuensi. Yang pertama kita akan lihat iaitu dari segi Jantina. Di sini terdapat pelbagai jenis variable lah yang telah digunakan dalam SPSS ini.
Jadi kita akan pilih, contohnya kita ambil jantina sebagai contoh yang pertama. Lepas itu kita akan masuk dalam statistik. Lepas itu kita akan tekan minimum dan juga maximums. Kemudian kita akan tekan continue. Kemudian kita akan tekan OK. Jadi dalam data ini apa yang kita boleh perolehi ialah di sini valid untuk data ini ialah 64. Tadi kita dah nampak kita ada 64 orang peserta responden kita dalam data kajian ini. Jadi ini menunjukkan bahawa data kita valid, dan untuk missing itu apa yang hilang tiada. Jadi di sini ada menunjukkan sifar. Jadi ini menunjukkan bahawa data untuk jantina kita mencukupi. Kemudian saya akan bagi contoh untuk yang lain juga. Contohnya saya mulakan dalam deskriptif statistik tadi. Jadi saya bagi contoh, kita lihat daripada segi data pula. Kita akan lihat dari segi fakulti sebagai contoh yang lain. Saya akan tekan OK. Oke, di sini kita dapat lihat data ini juga cukup, di mana valid terdapat 64 orang peserta. Jadi tidak ada data yang hilang. Di sini menunjukkan sifar data yang hilang. Lepas itu kita masuk. Oke, di sini merupakan fakulti-fakulti yang kita perolehi daripada responden kita. Namun di sini apa yang kita boleh nampak ialah ada juga responden kita telah menggunakan nama penuh untuk fakulti mereka. Namun di sini juga mereka telah meletakkan nama singkat. Contohnya di sini kita boleh nampak mereka hanya menggunakan abjad, iaitu FPKS. Sedangkan ada juga responden lain telah menggunakan nama penuh, iaitu Fakulti Psikologi dan Kerja Sosial. Jadi apa yang kita patut buat ialah kita harus orang kata selaraskanlah kita punya data ni. Jadi apa yang satu buat, nanti saya akan tukar data kita untuk kita selaraskan. Okey. Jadi bagaimana yang kita selaraskan? Jadi cara-cara untuk kita kenal pasti supaya saya tahu nanti sebenarnya berlaku kesusahan juga kalau kita cari satu persatu. Jadi apa yang saya boleh buat ialah saya akan senaraikan ataupun kita akan selaraskan apa yang perlu ditukar nanti. Jadi saya akan masuk dalam data, kemudian kita akan masuk dalam select cases. Kemudian kita akan tukar apa yang berlakunya masalah tadi. Contohnya antara berlaku masalah dari segi fakulti. Lepas itu kita akan tekan ke sini, dia ada tanya select, iaitu kita akan tekan if condition is satisfied. Kita tekan if. Jadi kita akan tekan nama untuk fakulti. Lepas itu kita akan sama dengan lepas itu kita akan tukarlah daripada apa yang kita ingin ubah tadi. Yang kita nampak tadi, apa yang kita ubah ialah sebuah singkatan FPKS. Jadi di sini kita akan letak FPKS sebagai apa yang ingin kita ubah. Di sini nanti dia akan bantu kita lah bagaimana kita ingin mendapatkan apa yang perlu ditukar sebenarnya. Jadi kita akan continue, so kita akan tekan continue. Okey. Di sini kita dapat lihat FPSS telah menandakan mana perlu yang kita tukar. Di sini kita nampak nombor 25, 27, 28, dan di bawah ni tiada. Oleh itu apa yang boleh kita buat ialah kita ubah yang tidak ditanda itu dengan menggunakan nama yang penuh lah. Contohnya di sini saya telah menukar Fakulti Psikologi dan Kerja Sosial. Jadi dia telah berubah menjadi nama penuh. Jadi saya akan ubah juga untuk yang lain. Kita paste. Jadi kita akan memudahkan untuk memudahkan kita membuat ialah kita hanya copy and paste. Kita paste setiap kesalahan yang telah ditandakan. Kita paste. Kita lihat ke bawah ada tak perlu ditukar. Jadi tiada perubahan yang perlu ditukar. Kita akan lihat daripada yang data yang lain juga, sebab kita takut mungkin berlakunya kehilangan nilai-nilai di setiap variable yang lain. Contohnya di sini kita dah nampak TP1, TP2, SWLS. Lepas tu kita dah nampak juga di sini ada juga jumlah-jumlah untuk keseluruhan. Jadi bagaimana kita ingin menyemak adakah data kita ini tidak hilang ataupun tak. Sama juga seperti yang awal tadi saya beritahu, kita akan masuk ke dalam analyze. Jadi di sini saya hanya akan tunjukkan satu contoh lah untuk menunjukkan bagaimana kita ingin mencari sebenarnya adakah nilai kita mencukupi ataupun tidak. Jadi di sini saya akan menunjukkan salah satu lah daripada variable, iaitu daripada TP. Dia sama juga macam mana kita nak cari, tekan descriptive statistik, tekan frekuensi. Contohnya dekat sini saya ambil TP1 sebagai contoh. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita tekan TP1,
Kita tekan OK. Okey, di sini kita nampak lihatlah data kita ni mencukupi, di mana valid antara 11 itu kehilangan itu missing hanya tinggal kosong. Jadi ini menunjukkan bahawa data kita mencukupi ataupun tidak berlakunya kehilangan nilai-nilai daripada setiap data-data daripada dalam SPSS ni. Hello semua, sekarang kita akan pergi ke bahagian seterusnya iaitu data computing. Perkenalkan, nama saya Safia Karunisa binti Syamsul, nombor matrik BP23110505. Baiklah, untuk data computing, kita akan menggabungkan beberapa variabel yang sudah ada untuk menghasilkan satu variabel baru dengan cara menggabungkan mereka ataupun melakukan operasi statistik ke atas variabel tersebut untuk menghasilkan variabel baru. Jadi saya akan tunjukkan contoh menggunakan sampel data yang kami gunakan dalam video ni. Dan dalam sampel ni juga kami ada sebanyak 64 sampel ataupun peserta lah, responden. Jadi pertama sekali untuk compute data, kita akan pergi ke transform di atas sini dan tekan. Lepas tu kita akan tekan option yang pertama ni, iaitu compute variable. Jadi di sini dia akan keluar pop-up seperti ini dan kita akan isi nama variabel baru yang kita ingin hasilkan di target variabel atas sini. Sebagai contoh, saya akan meletakkan sum SWLS sebagai nama variabel baru kita. Selepas tu kita akan pergi ke bahagian sebelah sini, iaitu numeric expression-nya. Okey, dan sebagai contoh untuk buat sum ni adalah jumlah tambahan keseluruhan variable ataupun data itulah. Kita akan pergi ke function group dan cari statistical dan kita akan pilih option sum. Di function and special variables ni kita tekan yang sum. Double click untuk letakkan sum tu di atas sini terus. Dan dia akan keluar seperti ini. Akan ada dua tanda soal atas ni dan di tanda soal itulah kita akan letakkan variable yang kita ingin dia punya hasil tambahan itulah, dia punya sum. Okey, kita ada beberapa cara untuk meletakkan variable dalam kurungan tu. Yang pertama adalah secara manual, iaitu kita akan type nama variable tu. Contoh di sini SWLS1. Okey, sudah di atas itu, maksudnya dia sudah letak dalam dia punya expression tu lah. Cara yang kedua adalah kita double click di bahagian sini. Contohnya kita akan double click SWLS2 dan dia akan automatically di atas itu. Untuk tambah lagi satu variable ataupun variable yang lain, kita perlu tekan koma untuk membolehkan sistem tu untuk run. Sebab kalau kita tidak letak koma, sistem tu tak dapat baca dan coding tu akan jadi error. Jadi letak koma. Dan cara yang ketiga untuk letak variable di atas sini adalah dengan drag and drop. Jadi kita drag variable yang kita mahu. Contohnya di sini adalah yang SWLS3. Drag dan kita drop di bahagian situ. Okey, sudah. Dan kita akan letakkan pula SWLS4 dan 5. Okey, baik. Semua variable yang saya inginkan, yang saya ingin sum tu sudah letak dalam kurungan ni. Sekarang kita tinggal tekan OK. Dan kita akan dapat lihat di sini, variable baru kita sudah selesai dihasilkan, iaitu sum SWLS menggunakan data computing. Cara yang sama juga digunakan kalau kita mau buat data computing ataupun menghasilkan variable lain menggunakan cara yang sama. Contohnya macam kalau kita mau gunakan median, mean, maximum ataupun standard deviation, boleh gunakan cara yang sama menggunakan langkah yang sama seperti yang telah saya tunjukkan sebentar tadi. Sekian, itu sahaja untuk data computing. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Amira Diva binti Asilin. Nombor matrik BP23110012 akan menunjukkan cara untuk carry out statistik
deskriptif seperti kekerapan, peratusan, purata dan sisihan piawai untuk pemboleh ubah seperti jantina, umur fakulti, program pengajian, tahun pengajian dan juga nama universiti. So di sini kami sudah dapat 64 responden. And untuk first step kita akan pergi tengok dia punya menu bar dan kita tekan bahagian analyze ni dan kita pergi ke deskriptif, statistik dan kita tekan bahagian frekuensi. So untuk ini di bahagian variables ni kita masukkan jantina, umur fakulti, program, tahun pengajian dan juga nama universiti. Dan seterusnya kita akan pergi bahagian statistik dan untuk bahagian percentile values ni kita tekan quartiles dan juga untuk dispersion ni kita tekan standard deviation, minimum, variance dan juga maximum. Dan untuk central tendency ni kita tekan mean, median dan juga mode dan kita terus tekan continue. Dan untuk bahagian charts pula, chart type kita pilih bar charts dan kita punya values untuk charts tu ialah percentage dan seterusnya kita tekan continue dan kita tekan okay. So sekarang kita just tunggu dia proses kita punya data tu dan selepas dia proses inilah output untuk ke-6 variables kita tadilah. Ada jantina, umur, fakulti, program, tahun pengajian dan juga nama universiti. Dan di sini ialah kita punya chart, bar chart kita tadilah. Okay, so seterusnya saya akan tunjukkan saya akan tunjukkan lagi charts yang lain. Cara dia sama sahaja. First kita pergi analyze, deskriptif, statistik, frekuensi dan juga kita terus pergi dia punya charts. So di charts ni kita tekan type dia histogram dan tekan show normal curve on histogram dan tekan continue. So untuk part ni kita untick yang display frequency tables tu sebab kita sudah ada yang tadi output pertama kita and kita tekan OK. So di sini dia akan show lah kita punya histogram. So untuk bahagian histogram ni dia hanya boleh berlaku jika data tu dia tidak berbentuk string. So disebabkan itu hanya jantina, umur dan tahun pengajian sahaja yang ada. So itu sahajalah daripada saya untuk bahagian D dalam menyediakan data deskriptif analisis di dalam SPSS. Terima kasih. Oke, saya Emmanuel Abdul Hamid, BP 23160553. Sekarang saya akan terangkan macam mana membuat analisis ANOVA menggunakan SPSS. Oke, first kita perlu buka dulu kita punya data yang kita sudah pungut seperti ini. Kemudian masuk ke bahagian Analyze dan pilih Compare Means and Proportions. Lepas itu pilih One Way ANOVA. Sebab saya akan terangkan cara untuk buat analisis One Way ANOVA. Lepas itu di sini saya sudah masukkan dependent list dia, tapi kita boleh pilih dia punya dependent list yang kita mau. Kalau saya akan pilih SRH dengan CLLS. Oke, sudah masukkan situ. Vektor ini pun saya sudah pilih yang kalau ikut saya di sini ialah lokasi university. Tapi boleh pilih vektor yang kita akan gunakan, contohnya tahun pengajian. Tapi saya akan gunakan lokasi university di bagian vektor. Kemudian masuk di bagian post hoc. Sini kita pilih skip sini, kemudian tekan continue. Lepas itu masuk di bagian option, kita perlu pilih descriptive, homogeneity of variance test dan juga means plot. Kemudian kita tekan continue. Lepas itu kita tekan OK sahaja dulu dan kita tunggu sebentar. Oke, keluar dia punya result. Di sini adalah bagian descriptive dan di sini adalah test of homogeneity of variance. Di sini untuk melakukan analisis one way ANOVA
ataupun ANOVA in general, kita perlu pastikan dia punya significance tinggi dari 0.05. Barulah kita boleh proceed dengan analisis ANOVA. Kalau kurang, homogeneity of variance dia kurang dari 0.05, kita tidak boleh teruskan dengan kita punya variable. Oke, di sini adalah result ANOVA dia, dan di bawah itu adalah dia punya effect size dan seterusnya. Inilah result yang akan keluar. Oke, itu sahaja untuk bahagian analisis one way ANOVA. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Nama saya Khairul Iqbal bin Khalid alias Topik, nomor metrik BP 23160562. Sekarang saya ingin melanjutkan untuk bahagian saya, yaitu analisis regresi muda. Pertama sekali, apa yang perlu kita lakukan untuk kita lakukan analisis regresi muda ini? Kita hanya perlu pergi ke analyze, dan kita pergi ke regression, dan kita tekan linear. Selepas itu dia akan keluar seperti ini, dan akan terdapat dua variables, yaitu yang pertama dependent dan yang kedua independent. Untuk dependent, saya akan memilih SWLS sum, dan kita hanya perlu masukkan seperti biasa. Manakala untuk independent pula, saya akan memilih lokasi university, dan kita masukkan saja seperti biasa. Selepas itu, kita pergi ke statistics pula, dan kita tick confidence intervals, descriptives, Durbin-Watson, dan case-wide diagnostics. Selepas itu, kita hanya perlu tekan continue, dan kita pergi pula kepada plots, dan akan muncul dependent begini. Dan untuk Z-pred, kita masukkan dia ke dalam X, manakala untuk Z-traced pula kita masukkan dia ke dalam Y. Selepas itu, kita tick normal probability plot dan tekan continue seperti biasa. Oke, selepas itu kita tekan OK dan tunggu sebentar, dan ia akan muncul seperti ini. Jadi inilah regresi muda. Sekarang kita pergi ke bawah untuk lihat carta. Untuk carta pertama, yaitu normal P, negative P plot of regression standardized residual. Data menunjukkan taburan normal, manakala untuk carta scatter plot pula, data juga menunjukkan taburan normal, dan ia tidak menunjukkan ataupun mempunyai outlier, dan juga dipastikan bahawa tidak mempunyai hubungan antara nilai dan sisa yang diramalkan. Sekarang kita pergi ke jadual pula. Untuk jadwal model summary, nilai R square yang ditunjukkan di sini ialah sebanyak 0.008. Seterusnya untuk ANOVA pula, untuk model F, nilai yang ditunjukkan ialah 0.521. Dan yang terakhir sekali yaitu coefficients, nilai yang ditunjukkan ialah 0.664. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih.